Pada kali ini, cikgu akan menerangkan kepada anda bagaimanakah cara untuk menghapuskan kurungan sebelum menambah ataupun menolak ungkapan algebra. Apabila tanda tambah berada di hadapan tanda kurung, cara untuk menghapuskan kurungan itu ialah anda hanya perlu menyalin semula sebutan yang berada di dalam kurungan itu tanpa mengubah apa-apa tanda. Manakala apabila tanda tolak berada di hadapan kurungan, cara untuk menghapuskan kurungan itu ialah dengan mengubah kesemua tanda sebutan yang berada di dalam kurungan tersebut.